喂，奶奶上，你在做么？在擦车巾啦。我的阿妈讲哦，用报纸啊可以擦走这种水印啊，但是我还是擦不掉。喂，你 OK 吗？你忘记了 Jupiter 啊？是哦。对咯，交给他不是好了？这样走咯。走啊。你看，你看，你看，你看，阿凤也是用报纸嘛来擦钉子耶。Bang, boleh tanya tak? Mengapa saya menggunakan surat khabar di atas cermin kereta saya tapi kesannya tak sama? Okey, untuk permukaan cermin di sini tak sama dengan permukaan di kereta. Jadi boleh saya tunjukkan untuk kereta tersebut. Okey. Okey, untuk mengeluarkan watermark ataupun tanda hujan, kita memerlukan tag dan juga produk mesin yang berbeza baru boleh kita keluarkan tanda hujan ataupun watermark tersebut. Oh, rupanya begitu. Sekarang apa yang kita lihat, watermark sudah hilang dan tiada lagi. Jadi saya akan tunjukkan bagaimana air itu menjadi seperti waterproof, tak lekat air, seperti kalis. Wow, hebat! Jadi tanda hujan ini akan kembali lagi tak, Bang? Memandangkan cuaca di Malaysia selalu panas, ia pastinya akan datang kembali. Tapi jangan risau, kita ada wax dan juga kuting yang akan mengekalkan dia punya permukaan tu tiada lagi watermark ataupun sesuatu yang kita cakap tanda air. Jadi insyaAllah dia akan lebih cantik dan lebih nampak seperti daun keladi seperti waterproof. Okey, terima kasih ya bang. Yes, 太好了，改次我就不用担心下雨天雨滴的问题了。哎，那就好啊。那么你下次一定要记得回来去这个 car wash 这里做 maintenance 哦。OK。OK。报纸可以擦走尘埃，我是从最硬。报纸，真的是。Untuk menghilang cinta saya. Sorry. Tunggu. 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 Tunggu.